وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبدنا الحمد لله الذي أنزل على عبده كتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, syukur kita ke hadrat Allah Ta'ala. Masih ada ruang waktu yang tersisa kepada kita untuk menikmati kehidupan di muka bumi Allah Ta'ala ini. Sampailah pada hari ini, tanggal 30 Rabiul Akhir 1443 Hijrah, bersamaan 5 Disember tahun 2021 Masihi, pada jam 6.38 pagi. Hari ini hari Ahad, kesempatan ruang waktu yang Allah peruntukkan kepada kita masih lagi tersisa akan kehidupan kita ini. Masih ada lagi helaan nafas kita, masih ada lagi denyutan nadi kita, dan masih lagi boleh bergerak akan tubuh badan kita ini. Tiada lain yang kita pohonkan ke hadrat Allah Ta'ala, supaya diri kita ini semakin taqarrub ila Allah, semakin menghampirkan diri ke hadrat Allah Ta'ala. Syukur yang tidak terhingga ke hadrat Allah Ta'ala. Allah hadirkan kita untuk menjadi duyufullah, tetamu-tetamu Allah di rumah Allah Ta'ala. Lalu kita pohonkan lagi ke hadrat Allah Ta'ala, ya Allah, ketika Engkau masih lagi memberikan nyawa kepada kami ini, ya Allah, jadikan kami hamba-Mu yang sentiasa memohonkan keampunan ke hadrat-Mu, ya Allah, sentiasa memohonkan redha-Mu, ya Allah, sentiasa ikhlas hati ini dalam mengabdikan diri kepada-Mu, ya Allah. Dan jadikanlah kami hamba-Mu, ya Allah, yang sentiasa bersangka baik kepada-Mu, ya Allah, dengan apa yang Engkau telah qada dan qadarkan kepada kami, dengan apa yang Engkau telah tentukan kepada kami. Maka hati ini sentiasa mengikhlaskan diri, mengabdikan diri kepada-Mu, ya Allah, menyedari bahawa kami adalah hamba-Mu, ya Allah, yang terlalu kerdil, yang terlalu hina di muka bumi-Mu ini, ya Allah. Muslimin, muslimat, ahli-ahli jemaah subuh yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, marilah dalam ruang waktu yang singkat ini, kuliah subuh yang ringkas pada pagi ini, untuk kita merenung akan ayat-ayat Allah Ta'ala, untuk kita mentadaburkan, renung, menghayati, supaya meresapi akan firman Allah Ta'ala ini, kalam Allah, ayat-ayat Allah di dalam hati kita. Mari kita merenung, mentadaburkan surah Al-Anfal ayat yang kedua hingga ayat yang keempat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana
وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. Firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua hingga ayat yang keempat. Al-Anfal bermaksud harta rampasan perang. Apa yang Allah maklumkan, apa yang Allah firmankan, apa yang Allah inginkan daripada orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. 5 ciri di dalam ayat surah Al-Anfal ini, dari ayat yang kedua hingga ayat yang keempat. Surah yang ke-8 daripada Al-Quran yang mengandungi 75 ayat yang diturunkan di Madinah, ayat Madani. 5 ciri sifat mukmin yang hakiki. 5 ciri sifat mukmin yang sebenar-benarnya. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Ciri yang pertama, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu, bila disebutkan nama Allah, maka gemetarlah akan hati-hati mereka. Allah menggambarkan hanya golongan yang beriman, hanya inilah golongannya yang Allah nyatakan, golongan yang beriman kepada Allah Ta'ala. Sesungguhnya golongan yang beriman kepada Allah Ta'ala itu, apabila disebutkan nama Allah, maka gemetarlah akan hati-hati mereka. Sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, mari kita usahakan untuk didik hati ini supaya takutkan kepada Allah Ta'ala, supaya takut dengan azab Allah Ta'ala, supaya merasai hidup ini bertuhan, supaya merasai seluruh getaran jiwa kita, turun naiknya nafas kita ini, kita rasa keagungan, kebesaran Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tak ada daya upaya kita, melainkan semuanya dengan kehendak, keagungan, kekuasaan Allah Ta'ala. Kita hamba yang lemah, hamba yang kerdil. Takut hati kita ini tidak dihubungkan dengan Allah Ta'ala. Hidup kita tidak merasakan bahawa Allah mengawasi kita. Hidup tidak merasakan bahawa Allah lah yang mengatur kehidupan ini. Tetapi hamba Allah Ta'ala ini hendaklah meletakkan nilai keyakinan. Bila mana kita jaga Allah, Allah akan jaga kita. Bila mana kita dekat dengan Allah, Allah lebih dekat dengan kita. Dalam hadis digambarkan bagaimana bila mana kita mendapatkan Allah di dalam keadaan berjalan, Allah akan mendapatkan kita dalam keadaan berlari.
Allah lebih dekat dengan diri seorang hamba Allah Ta'ala itu lebih dekat daripada urat lehernya. Allah, Allah, Allah. Lalu Allah menggambarkan jiwa yang bergetar, jiwa mukmin yang bergetar itu. Allazina iza zukirallah wajilat qulubuhum. Sebut nama Allah, dengar nama Allah, dengar arahan Allah, dengar larangan Allah, hati ini rasa gemetar, jiwa ini terasa. Allahu Akbar. Bila mana laungan azan itu berkumandang dengan lafaz kalimah yang pertama, Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Jiwa yang beriman terasa getaran, terasa zuk, terasa kemanisan, terasa yang cukup mendalam. Ya Allah, aku hamba-Mu ya Allah, aku hamba-Mu ya Allah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda menggambarkan bagaimana bila manusia ini ada 3 sifat ini ataupun ada 3 ciri ini, maka dia akan dapat merasai halawatul iman, kemanisan iman. Kenapa jiwa tidak merasa takut kepada Allah? Kenapa hati tidak merasa gemetar kepada Allah? Maka dikaitkan dalam hadis ini untuk digambarkan bagaimana insan, manusia yang jiwanya rasa takut kepada Allah dalam hidupnya, dia akan ada 3 ciri sifat halawatul iman, kemanisan iman itu. Yang pertama, bila mana seseorang itu mencintai Allah dan Rasulnya lebih lagi daripada segala-galanya di dalam hidupnya, maka dia akan dapat halawatul iman, kemanisan iman, iman yang manis. Yang kedua, dia mencintai saudaranya kerana Allah. Yang ketiga, dia benci menjadi kufur. Samalah dia benci kalaulah dia dicampakkan ke dalam api neraka Allah Ta'ala. Bukankah kaitan halawatul iman, kemanisan iman ini ada kaitan dengan wajilat qulubuhum? Orang beriman yang jiwanya dihubungkan dengan Allah Ta'ala dalam seluruh hidupnya. Dia cinta Allah dan Rasul lebih lagi daripada segala-galanya. Dia mencintai saudaranya kerana Allah. Dan dia benci menjadi kufur. Dia benci melakukan sesuatu amalan yang membawa kepada kemurkaan Allah Ta'ala, yang boleh menjadikan dirinya kufur, syirik kepada Allah Ta'ala. Samalah dia benci kalau dia dicampakkan ke dalam api neraka Allah Ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan sidang jemaah subuh sekalian, marilah kita mohonkan kehadrat Allah Ta'ala supaya Allah lindungkan kita daripada melakukan kemaksiatan kepada Allah Ta'ala. Allah lindungkan diri ini daripada lalai di dalam kehidupan ini, supaya setiap saat hidup kita ini sentiasa mengingati Allah Ta'ala. Kerana orang yang beriman itu juga Allah gambarkan bagaimana allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Waktu mereka berdiri, mereka ingat Allah Ta'ala. Waktu mereka berdiri, mereka itu mengingati Allah dalam keadaan berdiri, qiyamah. Mereka mengingati Allah dalam keadaan duduk, wa qu'udan. Dan mereka mengingati Allah dalam keadaan baring mereka, wa ala junubihim. Dan mereka sentiasa memikirkan akan keagungan kebesaran Allah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sentiasa memikirkan, melihat alam ciptaan Allah Ta'ala ini,
Mereka memikirkan keagungan Allah, kerdilnya mereka di muka bumi Allah Ta'ala. Nampak langit, nampak bumi, nampak hutan, nampak segala cakrawala di langit, bintang, bulan, nampak insan, manusia, nampak binatang, nampak apa sekalipun dalam hidup mereka. Mereka merasakan kerdilnya mereka di sisi Allah Ta'ala. Sehingga apa ucapan mereka? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azaban nar. Wahai Tuhan kami, tidak kau jadikan semua ini sia-sia ya Allah. Tidak kau jadikan semua ini sia-sia ya Allah, ciptaanmu ya Allah. Subhanak, maha suci Engkau ya Allah. Faqina azaban nar, maka jauhkan kami dari azab api neraka-Mu ya Allah. Kerana orang yang beriman dia takut, seandainya apa yang dia lihat dalam hidup ini tidak menjadikan dia hamba Allah yang tunduk kepada Allah, melihat langit yang tidak ada satu tiang pun. Rabbana ma khalaqta hadza batila, kau tak jadikan sia-sia ini ya Allah. Melihatkan gunung yang tinggi, melihatkan lautan yang luas. Subhanak, mereka akan bertasbih kepada Allah Ta'ala, mensucikan Allah Ta'ala. Kerdilnya kami ya Allah. Faqina azaban nar, jauhkan kami dari azab api neraka Engkau ya Allah. Takut berjalan di muka bumi ini sombong kepada Allah Ta'ala. Wala tamshi fil ardi maraha, jangan kamu sombong. Kamu berjalan di muka bumi Allah dengan sombong kepada Allah Ta'ala. Segala anugerah itu daripada Allah. Sebab itu orang yang beriman ini jiwa dihubungkan dengan Allah. Apa saja Allah dalam hidup mereka, Allah. Dan mereka meyakini Allah sentiasa mengawasi kehidupan mereka. Takut. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim. Fahabli taubata waghfir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azim. Ya Allah, aku tidak layak untuk masuk surga Firdaus-Mu dengan amalku yang terlalu sedikit ini ya Allah. Namun aku tidak mampu menanggung azab api neraka Jahannam-Mu ya Allah. Fahabli taubata waghfir zunubi, maka jadikan aku hamba-Mu yang bertaubat kepadamu ya Allah. Sesungguhnya Engkau pengampun dosa-dosa besar ya Allah. Ciri yang pertama, secara ringkas, kita tanya diri kita, kalau kita tidak merasa keberadaan Allah dalam seluruh hidup kita ini, waktu berdiri, waktu duduk, waktu baring, waktu tidur, waktu makan minum, waktu berkeluarga, waktu kita bekerja, waktu kita melakukan pelbagai aktiviti, hati ini tidak hidup dengan zikrullah, mengingati Allah, maka tidak akan ada perasaan gemetar kepada Allah Ta'ala. Satu hamba Allah yang beriman kepada Allah, dia memperbanyakkan memohonkan keampunan Allah, takut dengan azab Allah, mohon rahmat Allah Ta'ala untuk mendapatkan kasih sayang Allah Ta'ala. Sifat yang kedua, orang mukmin itu, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana, bila dibacakan akan ayat-ayat Allah makin bertambah iman mereka kepada Allah. Bila dibacakan ayat-ayat Al-Quran, zadathum imana, bertambah iman mereka kepada Allah. Bila baca Quran, bila dibacakan Quran, bila dengar Quran, zadathum imana, bertambah iman mereka kepada Allah Ta'ala. Maka satu pertanyaan daripada Allah dalam surah Muhammad ayat 24, Allah tanya, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah kamu tidak mentadaburkan Al-Quran? Apakah kamu tak renung ayat yang bila mana kamu bacakan ayat itu, kamu tak tengokkah terjemahannya? Kamu tak tengokkah tafsirnya? Kamu tak renungkah ayat-ayat Allah Ta'ala ini untuk diresapkan dalam jiwa hati kamu?
Kerana orang yang beriman itu bila baca Quran, imannya bertambah. Bila dengar ayat Al-Quran, imannya semakin bertambah. Zadat imanah. Sehingga Allah tanya, am ala qulubin aqfaluha, atau adakah hati kamu telah mati? Allah, dekatlah kita dengan Quran, tadaburlah Al-Quran supaya hati ini tidak mati. Allah tanya, adakah hati kamu mati? Kalau kita tidak dekat dengan Quran, kalau kita tak baca Quran, bacalah Al-Quran walaupun satu muka sehari. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Dalam hadis Nabi SAW menggambarkan, bacalah Al-Quran, kerana Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat untuk berikan syafaat pertolongan kepada ashabi, teman-temannya, pendamping-pendampingnya, pentadabur-pentadaburnya, pengamal-pengamal Al-Quran. Allahu ya Allah, Allahu ya Allah. Dalam hadis menggambarkan, tidak aku nyatakan alif lam mim satu huruf, bahkan alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Setiap satu huruf akan diberikan 10 pahala oleh Allah Ta'ala. Itu ciri yang kedua. Tataplah Al-Quran, bacalah, usahakan untuk menangis bila mana baca ayat-ayat asap daripada Allah Ta'ala. Rasa ketakutan kepada Allah bila baca ayat-ayat nikmat Allah, nikmat syurga Allah, mengharapkan, hati ini penuh harapan. Ya Allah, masukkanku dalam syurga-Mu ya Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah. Lalu Kau jadikan aku hamba-Mu, jangan sombong dengan amal-amalku ya Allah, kerana amalku tidak mencukupi untuk aku masuk dalam syurga-Mu ya Allah. Nikmat-Mu yang terlalu banyak, tapi syukurku yang terlalu sedikit ya Allah. Allahumma ya Allah. Sehingga ulama menyatakan, kalau tak mampu baca Quran ni, pandanglah Al-Quran terlebih dahulu. Pandanglah Al-Quran supaya hati dihubungkan dengan Al-Quran, dengan ayat-ayat Allah. Bukalah Al-Quran, bacalah Al-Quran, tadaburlah Al-Quran. Sehingga baginda Nabi SAW menggambarkan bagaimana nawiru buyutakum bis-salah wa qiraatil Quran. Hiasi rumah kamu, cahayailah rumah kamu dengan memperbanyakkan membaca Al-Quran dan solat sunat. Nawiru buyutakum bis-salah, hiasi rumah kamu, cahayai rumah kamu dengan solat-solat sunat dan baca Quran. Ciri yang ketiga, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kepada Tuhan mereka bertawakal, menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala di dalam hidup ini. Orang yang beriman itu akan menyerahkan kehidupannya kepada Allah, balik kepada Allah, qada-qadar daripada Allah, rasa diri ini hamba Allah. Bukankah dalam rukun iman yang keenam itu, keimanan kepada qada-qadar Allah, ketentuan itu datang daripada Allah. Namun kita hamba Allah yang berpegang teguh dengan mazhab aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita sentiasa berdoa kepada Allah, memohon takdir yang baik dalam hidup ini. Sayyidina Umar pernah berdoa, ya Allah, Kau kurniakanlah kepadaku takdir yang baik ya Allah dalam hidupku ya Allah. Maka sahabat bertanya kepada Sayyidina Umar, ya Umar, apakah engkau tidak reda dengan qada, dengan takdir Allah? Maka Sayyidina Umar menyatakan, aku berdoa kepada Allah, aku merayu kepada Allah supaya Allah gantikan takdir yang buruk kepada takdir yang baik kepadaku. Ini kerja hamba, ini usaha hamba Allah. Allahu Akbar. Doa yang berterusan, usaha yang tidak mengenal penat lelah. Di doa, you usaha, I ikhtiar lagi dalam hidup ini. Ini kerja apa? Dan tawakal, kebergantungan kepada Allah Ta'ala. Nah, istilah duit. Di doa, you usaha, I ikhtiar,
tawakal, kebergantungan yang mutlak kepada Allah. Hati jiwa ini bulat, tawakal, bergantung kepada Allah Ta'ala. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Tidak berlaku sebarang kemudaratan di langit dan di bumi, melainkan bersama dengan nama Allah, dengan izin Allah, dengan kekuatan Allah Ta'ala. Allah ingatkan, wa huwas sami', Allah Maha mendengar rayuan rintihan hamba-hambanya. Al-alim, dialah yang Maha mengetahui apa yang terbaik kepada hamba-hambanya. Lalu tanya pada diri kita, tuan-tuan, puan-puan, sidang jemaah subuh sekalian, sejauh mana kebergantungan kita kepada Allah dalam hidup kita ini? Hati ni kalau banyak bergantung kepada makhluk, Allah akan serahkan kita kepada makhluk. Hati ni kalau banyak bergantung kepada manusia, Allah akan serahkan kita kepada manusia. Maka jiwa kita, hati kita tidak akan tenang. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Hanya dengan ingat Allah, jiwa dia akan menjadi tenang. Hanya ingat Allah, hanya dekat dengan Allah, hanya bergantung kepada Allah, jiwanya akan tenang. Adakah kita bergantung harap dalam hidup ini kepada Allah? Yang keempat, allazina yuqimunas salah. Orang yang beriman itu, mereka itu mendirikan salat. Maka marilah kita menjadi golongan yang mendirikan salat. Bukan hanya salat, tetapi mendirikan salat dalam arti kata usahakan untuk khusyuk salat. Usahakan untuk awal salat kita, awal waktu. Usahakan untuk berjemaah dalam salat fardu berjemaah. Usahakan untuk tambah salat-salat sunat untuk meraih rahmat kasih sayang Allah Ta'ala. Dan menganggap bahawa setiap kali kita salat, itulah salat kita yang terakhir. Andainya ya Allah, inilah salat subuhku berjemaahku ya Allah, salat subuh, fardu subuh berjemaahku yang terakhir ya Allah. Jadi kalau salat ini salat yang terbaik untukku ya Allah, salat yang sebagai muqaddimah pertemuanku denganmu ya Allah, dah tentulah kita akan buat yang terbaik. Dah tentulah usahakan untuk lebih khusyuk lagi bila menganggapkan setiap kali kita salat, andainya inilah salatku yang terakhir ya Allah. Allahu Akbar. Dan dia ciri yang kelima, sifat orang mukmin itu, ciri yang kelima, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daripada apa yang kami rezekikan kepada mereka, mereka belanjakan pada jalan Allah Ta'ala. Mereka tak kedekut untuk infakkan harta mereka pada jalan Allah, untuk membantu fakir miskin, untuk membantu orang yang susah, untuk membantu sahabat anda yang memerlukan bantuan. Kongsi rezeki di dalam hidup ini. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dari apa yang kami rezekikan kepada mereka, mereka belanjakan pada jalan Allah Ta'ala. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah mukmin yang sebenar-benarnya. Di awal muqaddimah ayat Allah menggambarkan sifat orang yang beriman. Di akhir ayat ini Allah menggambarkan apa dia? Bila ada 5 ciri ini, sifat orang yang beriman, ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang-orang beriman yang sebenar-benarnya beriman kepada Allah Ta'ala. Dan apa yang Allah nak bagi, tuan-tuan, puan-puan, sidang jemaah subuh sekalian, kalau ada 5 ciri ini dan Allah nyatakan itulah mukmin yang sebenarnya, apa yang Allah nak bagi? Lahum darajatun 'inda rabbihim. Yang pertama Allah nak bagi mereka itu darjat di sisi Allah. Bagi mereka itu ada makam, ada tempat di sisi Allah. Allah ingat kepada mereka. Allah ingat kepada golongan beriman yang ada 5 ciri ini. Allah pandang dengan rahmat Allah. Allah pimpin hidup. Lahum darajatun 'inda rabbihim. Itu yang pertama. Yang kedua, wa maghfirah. Dan mereka akan mendapat keampunan daripada Allah Ta'ala. Yang ketiga, warizqun karim. Dan rezeki yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Siapakah yang berikan rezeki kepada kita?
Siapakah yang memberikan makan dan minum kepada kita? Siapakah yang memberikan nyawa kepada kita? Siapakah yang memberikan kesihatan kepada kita? Siapakah yang memberikan nikmat kepada kita? Allah. Allah boleh bagi sihat, Allah boleh bagi sakit, Allah boleh bagi lapang, Allah boleh bagi sempit, Allah boleh bagi rezeki, Allah boleh bagi apa yang Allah nak bagi dalam hidup kita ini. Rezeki yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. 3 anugerah daripada Allah. Kalau kita ada 5 sifat sebagai seorang mukmin yang hakiki. Oleh kerana kuliah subuh masa kita terhad, saya kira cukuplah setakat ini. Mudah-mudahan ia memberikan suatu renungan, sentuhan kalbu kepada kita dalam untuk kita menjalani hidup ini bila mana keluar daripada masjid ini. Adakah ada 5 ciri ini padaku, ya Allah? Masuklah penceramah sekali. Mudah-mudahan datang keinsapan, datang sifat untuk sentiasa bermuhasabah diri di dalam hidup ini. Mudah-mudahan kita akan kembali kepada Allah dengan rahmat, dengan redha, dengan keampunan Allah Ta'ala. Mari kita menadahkan tangan mohonkan keampunan Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffar, ya Tawwab, kami mohonkan kehadratmu, ya Allah, kau ampunkanlah dosa-dosa kami semua, ya Allah. Dosa yang zahir maupun dosa yang batin, dosa yang kami sedari maupun dosa yang tidak kami sedari, ya Allah. Ampunkanlah, ya Allah. Dekatkan kami semua denganmu, ya Allah. Dekatkan kami semua denganmu, ya Allah. Dekatkan ahli keluarga kami denganmu, ya Allah. Jadikan jiwa ini sentiasa berhubung dengan ketakutan kepadamu, ya Allah, dan pengharapan kepadamu, ya Allah. Kami takut dengan azabmu, ya Allah, tapi kami harapkan rahmat syurgamu, ya Allah. Kami takut dengan azab api nerakamu, ya Allah. Kami harapkan rahmat syurgamu, ya Allah. Maka kau pimpinlah kami semua, ya Allah, ke arah jalan yang kau redha, ya Allah. Dekatkan kami dengan salat malam, ya Allah. Dekatkan kami dengan bacaan Quran, ya Allah. Dekatkan kami dengan sedekah, ya Allah. Dekatkan kami dengan silaturahim, ya Allah. Dekatkan kami dengan majlis ilmu, ya Allah. Sucikan hati kami daripada sifat yang kotor, sifat yang keji, ya Allah. Lalu kau masukkanlah sifat-sifat yang terpuji dalam hati ini, ya Allah. Untuk kami sentiasa dekat denganmu, ya Allah. Pimpinlah hidup kami ke arah jalan yang kau redha, ya Allah. Andai ada di antara kami yang sakit, kau sembuhkanlah, ya Allah. Andai ada di antara kami yang berhadapan dengan kesulitan hidup, ya Allah, kau permudahkanlah, ya Allah. Andai ada di antara kami berhadapan dengan masalah kehidupan ini, ya Allah, kau selesaikanlah, ya Allah. Satukan hati kami berkasih sayang bersilaturahim kerana-Mu, ya Allah. Dan jadikan kami hamba-Mu yang sentiasa bertaubat kepada-Mu, ya Allah, dari segala dosa-dosa yang kami lakukan dalam kehidupan kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ditangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma hamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.